Assalamualaikum. Hari ini saya nak tunjuk comparison performance komputer sebelum dan selepas install SSD. Jom. Sekarang jom kita test turn on Windows. Kalau anda lihat, nak masuk Windows dengan SSD laju 10 kali ganda berbanding dengan nak masuk Windows dengan HDD. Sekarang test performance pula masa buka Google Chrome. Tengok, didapati solid state drive laju dan tidak memberi banyak beban daripada hard disk drive. Dah, itu sahaja daripada kami. Jumpa nanti.